buat soalan ni, kita akan bahagikan kepada kalau soalan ni selamatlah, semua pun dia akan ada panjang sebenar. So kita step yang pertama, kita akan bahagikan dia kepada okay, kita akan bahagikan dia kepada berapa? 12 bahagian eh. Yang pertama okay, pastikan bersama dengan saya. Okay, so ini saya letak nombor 1, ini nombor 2. Okay, okay, lepas tu kita pusingkan ni. Pastikan buat ada 12 bahagian. Okey, labelkan. 1 2 3 4. Okey, biasakan diri awak label lah, sebab nanti kalau saya nak simak senang. Apa yang tak kena lepas ni ada gabungan-gabungan. So kalau saya nak simak, saya akan tengok labeling awak tu. So kalau tak ada label, kadang-kadang menyampah juga saya nak cari titik. Dia punya persilangan tu tak ada label, macam confuse pula saya nak buat. Saya nak cari. So nanti 2, okey dekat sini. Okey, 3 4 5 6 7 8 7. Okey. So 8 9 10 11 12 1. Satu. Okay, saya label. Okay, perlu awak tahu eh. Cukuplah awak, okay, untuk macam ni, kita tak nak serabut. Cukuplah awak label dekat bawah sini, atas. Okay, untuk dekat sini kan, awak tak payah lagi label dekat bawah. Okay, awak label dekat sebelah sini saja. Okay, apa yang saya maksudkan? Okay, nanti sekejap lagi. Okay, kita unjurkan sebelah sini. Okey. Okey, selarikan. Oh, kalau tak faham awak boleh tanya eh. Tanya senyap-senyap. Nanti senyap-senyap. Buat salah. Okey. Lepas tu kan ada lebih-lebih ni kan? Ah, padam ah. Tak payah lebih-lebih tu sangat, nanti awak confuse. Dah. Okey. Ya. Okey, next. Buat daripada sini. Okay, buat lengkung. Lengkung. Jangan buat lagi tau. Ini jangan. Ini jangan unjur. Sekejap lagi saya tunjuk kat awak. Ni jangan unjur eh. Ikut step by step yang saya tunjuk kat awak tau. Kita tak nak serabut ni. Okey, lepas tu yang ini dulu. Satu, dua. Ini sama. Sebab kita guna 30 darjah. Yang ini awak boleh buat. Okey. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Okey, 12 tutup dengan 1. Tutup dengan 1. Tutup dengan 1. Kalau tengok dekat YouTube saya kan, ada orang tanya, "Cikgu, bila masa guna ikut jam? Bila masa guna lawan jam?" Tak ada pun awak tanya saya kan. Tak tahulah, sama ada awak tak tanya sebab awak dah faham, ataupun memang awak tak tanyalah. Okay, saya jawab eh. Untuk awak, semua ikut arah jam. Okay, kalau awak dekat universiti, barulah awak ikut lawan jam. Sebab sekarang awak buat bentangan dalam. Bentangan dalam semua ikut arah jam.
Kalau bila awak dekat universiti ke apa, bila dia nak minta bentangan luar, barulah awak ikut lawan arah jam. Kenapa awak nak buat bentangan luar? Sebab awak nak tengok permukaan sebelah luar. Kenapa nak tengok sebab permukaan sebelah luar? Sebab kat permukaan sebelah luar lah ada iklan-iklan, ada gambar-gambar sebelah luar. Kita tak nak tengok iklan-iklan, tak nak tengok sebelah luar. Kita nak tengok sebelah dalam. Kita tak ada pun gambar-gambar kat sebelah luar. Sekarang ni tak ada apa-apa, kita nak belajar. Faham? Okey. Sekarang kalau awak tengok soalan yang saya bagi kuis baru-baru ni, tak ada orang pun cakap dengan saya. Bukan tak ada orang, ada orang cakap dengan saya seorang. Cikgu, garisan pilihan jawapan tu tak ada garisan elemen. So ini nama dia garisan elemen. Okey. Patutnya garisan elemen. Kita tak ada garisan binaan. Okey. Ni nama dia garisan elemen. Dalam pengorakan, kita tak ada garisan binaan. Garisan binaan kita yang ini. Dalam ni garisan elemen . Okay, untuk lengkungan-lengkungan semua garisan elemen. Okey. So semua senyap je . Ya ke yang bagi tahu saya ke siapa hari tu? Okey. So okey. Okey. Sekarang okey, part yang paling penting yang kita tak nak serabut . Okey. Saya tunjukkan awak satu benda. Okey, satu benda yang saya nak elakkan awak, benda yang serabut. Benda yang sama, kalau awak bawa turun dia dekat bawah, kan? Ni selalu budak-budak ni suka buat. Dia nak cari titik sebelah sini. Okey, dia bawa turun dekat bawah sini. Okey, lepas tu dia pergi puncak, lepas tu dia ambil sebelah sini. Okey, lepas tu dia ambil lagi atas ni. Dia selari lagi. Okey, tak perlu banyak-banyak kali. Cukup awak ambil puncak dekat atas ni. Cukup awak ambil tapak yang dua ni, bawa pergi puncak kat atas ni. Lepas tu awak nak cari persilangan dia, kan? Tak perlu lagi awak buat, tak perlu lagi awak buat garisan banyak-banyak. Okey. Okey, tak perlu lagi, kita dah faham. Sebab awak dah buat yang ini, awak dah tandakan. Tak perlu lagi dah banyak-banyak macam ni. Nanti awak serabut. Contohlah nanti saya padam . Okey, awak nak buat macam ni kan? Sekejap. Nanti awak jangan buat tau. Tengok. Okey, contohlah macam ni awak nak buat. Nampak ni. Okey, lepas tu awak buat lagi. Okey, buat lagi. Banyak-banyak. Okey. Lepas tu, okey. Kalau awak nak buat macam ni, kalau awak nak buat macam ni sekarang, nanti awak confuse. Lepas tu awak ambil lagi garisan ni. Lepas tu awak ambil lagi ni. Nanti awak confuse, serabut. Faham? Sebab awak dah ada garisan ni. Okey, sekarang. Okey. Tak perlu lagi banyak-banyak garisan. Okey. Sebab awak dah ada garisan tapak yang ini. Okey. So awak nak cari lengkungan ini sekarang ni. Sebab apa tahu saya tunjuk ini? Sebab tapak bawah ni kita tak penggal. Faham ah? Kaedah ni sebab tapak sebelah bawah tidak terpenggal. Dia tidak potong. Dia cantik saja. Tapi kalau penggal, yes, ada sedikit benda yang awak kena buat. Okey, oleh kerana dia tak penggal, so kaedah yang tadi tu yang mula-mula saya tunjuk kat awak tu awak tak perlu buat. So yang ini, apa yang perlu awak kena buat adalah ni dua ni, nombor dua ni, nampak tak? Nombor dua dengan nombor 12 ni, bawa pergi dekat sebelah sini, nampak . Ni dua dan 12. Faham? Okey, lepas tu 3 dan 11. Nampak? Cukup. 3, 11. Okey, kemudian 4, 10. Okey, kemudian 5, 9. Okey, kemudian 6, 8. Akhir sekali 7. Okey, cukup je ni. Ingat . Kalau bawah tu tak terpenggal. Okey. Up yang ini 1. Okey, bawa semua tu dekat sini. Cukuplah. Sudah. Ini tau. Ini asalnya yang tadi tu dekat sini. Sebab dia penggal. Ni, nampak ni. Nampak tak? Sebab kita nak cari mana dia punya punca. Okey, satu kenapa kita dapat jimatkan masa. Lepas tu tak banyak sangat makan ruang dan makan
banyak sangat apa tu, rasa macam blur-blur sikit pula kan. Boleh nampak ke? Okay. Banyak sangat apa tu, serabut sangat lah kan. Okay. So lepas awak dah buat ni, oleh kerana awak kena ingat eh, ini gambar kon tau. Gambar kon tak perlu buat highway. So ini nombor, okay, nombor satu. Okay, nombor satu. Satu pergi sini. Ni nombor satu. Ni nombor satu. Okay, nampak? Okay, nombor satu lah. Ni yang terpenggal sebelah atas eh. Okay, kemudian nombor 12 dengan nombor 2. Nombor 2, sini nombor 2. Lepas tu nombor 12. Okay. Nampak tak? Okay, kita ambil atas ni je. Kita dah tak guna yang bawah ni eh. Okay, lepas tu 3. 3 dengan 11. Ini 3. Lepas tu ini 11. Okay, lepas tu 4 dengan 10. Okay, kemudian 4. Lepas tu 10. Okay. Last. Okay, 4, 10. Lepas tu 5. Okay, 5 dengan ni. 5. Okay, lepas 5, 9. Okay, lepas tu 6, 8. Okay, 6, 8. Okay, last kali 7. Nampak tak? Last kali 7. Okay, so nanti awak ambil French curve, awak garis lah. Okay, so yang bawah ni terangkan macam biasa. Wendy ada masuk tak Wendy? Saya punya ni tergerak pula. Siapa yang tak ada? Ada 3 orang yang tak masuk ni. Okay. Lepas tu ambil French curve. Nanti lepas habis kelas ni hantar eh. Nanti saya bagi Google Form. Macam biasalah, awak hantar. Lepas tu ni. Okay, so awak jangan ingat lah soalan senang macam ni. Tak adanya lah soalan awak gabung-gabung. So 1, 2, 3. Lepas tu 1, 2, 3. Okay. Nampak. Lepas tu okay. Awak buat ke sama-sama dengan saya? Ha Rachel? Mama tak dengar suara Rachel. Okay. Lepas tu tadi berapa? Ni. Sini. Okay.